Bolehkah seorang laki-laki inai rambutnya warna hitam? Apabila berubang, maka sunat kita warnakan rambut kita. Kalau kita lelak berubang putih begitu, makruh kata setengah ulama. Faham? Ha, sunat kita inaikan. Tapi tak dosa, tak inai pun. Bukan sunat inaikan, sunat warnakan. Jadi warna yang terkenal pada zaman Rasulullah, hinak dipanggil. Bahasa Arab, Melayu panggil inai. Jadi kalau ada daun jenis lain pun boleh tukar warna rambut, boleh juga. Tapi Nabi suka sekali hinak, iaitu inai. Sama dengan masalah siwak. Siwak bukan sugi dengan kayu tu saja. Segala jenis alat beruh yang kita boleh buat beruh gigi, dia panggil siwak. Cuma paling afdal kayu arok. Ha? Masalah rambut itu juga bukan sunat inai. Sunat warnakan kubang. Eh, kita nak warna dengan inai boleh, warna dengan dai yang haru pada syarab boleh, atau ada jenis tumbuhan lain, daun-daun apa yang boleh tukar warna rambut, boleh juga. Cuma paling afdal dengan inai. Kemudian jumhur ulama kata haram dengan warna hitam. Hanya dua orang ulama saja yang kata boleh dengan warna hitam. Jadi ini masalah khilaf, tidak ijma'. Tapi pendapat yang muktamad tak boleh dengan warna hitam.